Pilihan Raya Umum Dun Tioman, 28,108 orang pengundi biasa melaksanakan tanggungjawab mereka sebagai pemilih hari ini. Khas bagi PRU Dun Tioman, SPR menetapkan penandaan dakwat kekal dibuat pada jari kelingking tangan kiri. Perkembangan di lokasi terus saja bersama Hazwan Azman Isani. Silakan Hazwan. Baik, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya kini berada di Sekolah Kebangsaan SK Pontian di Rompin bagi pilihan raya umum ke-15 PRU-15 Dewan Negeri Dun Tioman. Ingin saya kongsikan ketika ini keadaan cuaca adalah cerah dan baik yang sedikit sebanyak melancarkan proses pengundian pada hari ini. Calon Parti Barisan Nasional BN yang juga penyandang kerusi Dun Tioman iaitu Datuk Seri Muhammad Johari Hussein hadir mengundi pada pusat ini pada sekitar jam 9.45 pagi tadi. Beliau berkesempatan meluangkan masa kira-kira 15 minit bersama pengundi yang hadir sebelum meninggalkan pusat pengundian ini pada jam 10 pagi tadi. Difahamkan pusat pengundian ini dibuka mulai 8 pagi sehingga 6 petang dengan seramai 3,272 pemilih akan mengundi di 5 saluran mengundi. Mengikut kenyataan yang dikeluarkan oleh SPR, sebanyak 17 pusat mengundi yang mengandungi 52 tempat mengundi akan dibuka melibatkan 506 orang petugas bagi Dun Tioman. Manakala seramai 28,108 orang pengundi biasa akan mengundi pada hari ini di mana SPR telah menetapkan penandaan dakwat pilihan raya akan dibuat pada jari kelingking tangan kiri hanya bagi pengundi bagi Dewan Negeri Dun Tioman. Selain itu, para majikan juga diingatkan supaya membenarkan pekerja mereka yang berdaftar sebagai pemilih untuk keluar mengundi pada hari ini seperti mana diperuntukkan di bawah Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954. Manakala pengundi yang positif COVID-19 disarankan untuk berhubung terus dengan pegawai kesihatan daerah untuk mendapatkan maklumat lanjut dan sewajarnya bagi memudahkan urusan pengundian. PRU 15 Dun Tioman menyaksikan persaingan 5 penjuru menyebabkan antara penyandang kerusi iaitu Datuk Seri Muhammad Johari Hussein daripada Parti BN, Muhammad Fazli Muhammad Ramli daripada Parti PH, Nur Idayu Hashim daripada Parti Perikatan Nasional PN, Osman A. Bakar daripada Parti Pejuang dan Sulaiman Bakar daripada Parti Bebas. Baik, saya kira itu sahaja perkembangan semasa bagi pilihan raya umum ke-15 Dewan Negeri Dun Tioman. Kembali bersama rakan penyampai di Angkasa Puri. Yang sahih di RTM, #MyPRU15. Baik, terima kasih Hazwan.